Saya pun tak pernah accident macam ni. Kacau tak tahu. Kau nak marah-marah macam susah lah kita. Bukan saya kena marah, saya dah beritahu. Saya tak suka cakap lembut. Bukan cakap lembut, orang makin tak reti bahasa, tahu tak? Banyak kan macam itu. Lebih baik saya lebih keras, lepas tu lain kali awak kena ingat. Okey, benda ni, ini patut-patut ni. Sampai bila awak boleh ingat. Kalau berlaku lagi akan datang. Tapi jangan harap, jangan jarak berlaku. Benda ni, apa-apa kata, merugikan diri sendiri je. Itu je lah. Kalau tidak, ada pun, ada benda kita. Siapa lah encik yang nak accident? Ya, kalau kucing jalan pun saya nak encik. Ya, tak ada orang yang nak accident. Orang gila je nak accident. Orang gila pun tak nak accident. Kalau encik cakap kasar macam ni. Awak faham tak saya tadi? Kasarnya bahasa encik. Ya. Awak duduk sini lah. Eh? Awak faham tak bahasa saya tadi? Sebab aku yang naik kali, saya kena berlaku. Naik kali, saya kena berlaku. Awak dah ingat, oh. Encik ni jari tak dikali. Awak aku cakap macam ni. Bukan pakai saya kasih tau. Jadi kan, saya cakap maksud saya, lain kali sekiranya berlaku. Saya pun tak nak berlaku kalau boleh. Yalah, sekiranya saya kata, awak nak ingat tak? Okey, benda ni. Saya pun dapat berlaku. Saya pun saya rakam.